السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa aftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm wa ja'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha. وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد الحمد لله مسلمين مسلمات yang saya hormati moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manuridillahu bihi khairan yafaqihu fiddin Barangsiapa barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akhlak yang mulia. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama liutammima makarimal akhlaq." Hanya senya saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Alhamdulillah malam ni insyaAllah kita menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Sabtu yang ketiga anjuran surau al-ikhlas Bukit Jelutong yang mana kita menggunakan kitab kekeliruan umat inilah jawapannya susunan al-fadil Ustaz Mahdi bin Haji Jul Hafizah Allah taala wa nafa'an nabihi wa bi'ilmihi fid daraini amin kita sampai kepada sub topik yang mana Ustaz Mahdi menggunakan Uh, Ustaz Mahdi membentangkan atau membincangkan tajuk zikir nyaring selepas solat. Eh, zikir jahar. Zikir dengan suara yang didengari eh, oleh orang lain selepas daripada menunaikan solat fardu. Eh. Kenapa Ustaz Mahdi masukkan tajuk ini dalam kitab keteliran umat? Kerana memang ada sebahagian umat Islam yang menjadi keliru iaitu mereka menyangkakan bahawa zikir dengan suara yang tinggi dengan suara yang nyaring dengan arti kata dapat didengari oleh orang lain itu adalah bid'ah ya bid'ah yang sayyi'ah bahkan ada pengalaman yang dicatatkan oleh bekas rakan sekerja saya di UIA pensyarah di kuliah undang-undang UIA iaitu Dr. Aznan ya Dr. Aznan Uh, beliau terkenal dalam bidang Islamic Banking ataupun Islamic Finance Advisory. Ya. Dia jadi penasihat syariah uh, uh, institusi-institusi keuangan. Jadi dia pernah buat catatan bahawa satu masa dia menjadi imam solat ya, di sebuah tempat. Lalu selepas dia solat dia pun berzikir secara nyaring. Tiba-tiba uh, uh, datang uh, seorang lelaki yang Memarahi dia. Ha, mengatakan kepada dia, oh, saya sangkakan doktor alim. Rupanya doktor pun buat benda bid'ah. Ha, jadi, dia terkejut. Ha, kenapa? Kerana sebenarnya zikir nyaring selepas solat adalah sunnah. Adalah satu perkara yang diamalkan semenjak dari zaman Nabi SAW. Kita tak tahu ya. datang idea dari mana orang mendakwa zikir nyaring ini adalah bid'ah. Bahkan ulama' Arab Saudi sendiri, kalau tidak silap saya, antara sama ada Syekh Ibn Bas ataupun Syekh Ibn Usaimin, tapi saya berat uh, cenderung mengingati kepada Syekh Ibn Usaimin, yang mana beliau sendiri mengatakan, barang siapa yang mengatakan uh, bahawa zikir secara nyaring selepas solat itu adalah bid'ah, berarti orang itu tidak faham sunnah. Yeah. Orang yang mendakwa zikir secara nyaring selepas solat adalah bid'ah, Orang itu tidak faham sunnah. Ya, ini kata ulama dari Arab Saudi sendiri. Jadi sangat sesuai lah ya Ustaz Mahdi masukkan topik ini supaya moga-moga kekeliruan yang berkisar sekitar amalan zikir secara nyaring ini, aa, insya Allah ya dapat dihilangkan dan orang yang mencari kebenaran, yang munsif, ya, yang insaf, yang yang tidak ego, dia insya Allah dia akan kembali kepada kebenaran. Soalan. Apakah dalil yang membolehkan berzikir nyaring selepas solat? Ya, jadi, uh, dalil uh, zikir nyaring selepas solat ni dia ada dua elemen yang kuat. Pertama, dia adalah hadis yang sahih. Maknanya, mengikut para, para pakar hadis, perawi-perawi itu dikaji, kemungkinan besar memang ini hadis daripada Nabi SAW. Yang mana mewajibkan kita beramal kalau batu zon. Bapak pertama, hadis itu sahih. Yang kedua, hadis itu soreh. Ha, so, satu soreh, satu lagi soreh. Apa beza? sebab ada juga hadis yang soreh, tapi lafaznya tu tidak soreh, maknanya tak jelas. Yang mana satukah yang dimaksudkan dalam hadis itu? Adakah bermaksud yang ini atau bermaksud yang satu lagi? Bukan kata hadis saja, bahkan ayat suci Al-Quran juga ada kalanya makna daripada ayat suci itu pada uh, penelitian para alim ulama bagi mereka ada pelbagai kemungkinan boleh jadi ayat itu bermaksud begini boleh jadi ayat itu bermaksud lain uh, tapi memang ayat Quran tu tak ada ragu-ragulah daripada Rasulullah SAW uh, ayat Quran tu mutawatir dah yakin al-mutawatiru yufidul qat'ah Uh, satu perkhabaran yang direwayatkan secara mutawatir itu menetijahkan putus yang ni tak ada keraguan lagi tak ada ihtimal kemungkinan begini ihtimal kemungkinan begitu tak ada confirm dah sebab mutawatir tapi kalau hadis ahad sekalipun bila dah dikaji oleh pakar-pakar hadis dan dinilai sahih maka berarti kemungkinan bahawa berlaku kesilapan dan sebagainya itu tipis uh, kemungkinan besar most probably memang itu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya jadi hadis yang kita akan baca nanti ini pertama sahih hadis riwayat Imam Bukhari hadis riwayat Imam Muslim dan disebutkan adalah kitab al-Majmu' demikian dalam kitab al futuhah al-Rabbaniyah dan juga kitab al-Adhkar -Al hmm, tapi dari segi penilaian hadis kita tahulah bila dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam kumpulan sahih mereka Berarti memang kita yakin ya bahawa hadis itu daripada Nabi selawat salam walaupun keyakinan itu tidaklah sampai selevel hadis mutawatir tapi keyakinan yang yang agak bagus melihat kepada nilai hadis itu adalah sahih. Itu yang pertama. Yang kedua dia adalah sahih. Maknanya inti pati hadis itu memang straight to the point, memang clear cut, memang tak ada kemungkinan begini begitu. Ha saya baca hadisnya ya. <coughs> Baik. Saidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu meriwayatkan Jelas ya, hadis ni jelas. Inna raf'as sawti zikri hina yan sarifun nasu minal maktubati kana fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pun sudah sangat jelas. Ditambah lagi. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kuntu a'lamu idzan sarafu bidadika idza sami'tuhu. Ha nah, ini kalau orang masih berdegil untuk menolak kita tak tahulah nak kata apa dahlah hadisnya sahih lafaznya pula soreh inna rafa'a sauti sesungguhnya meninggikan suara menyaringkan suara menyaringkan suara buat apa bizikri dengan amalan zikir bila hina yang sarifun nasu minal maktubati ketika selesai orang ramai daripada menunaikan solat fardu bila lagi kana fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi walaupun kita tahu ada pertikaian dalam masalah bid'ah, ada yang kata tak ada bid'ah hasanah, ada yang kata ada bid'ah hasanah dan sebagainya, tapi yang ini bukan bid'ah. Nah, eh, kamu cenderung kepada pendirian yang mana? Kamu cenderung kepada nak menyesatkan semua perkara baru, tak ada bid'ah hasanah. Ada kamu berpegang dengan sebagaimana diterangkan oleh para alim ulama, eh tidak semua perkara baru itu haram, ada yang diistilahkan sebagai bid'ah hasanah. Ya terpulang. Mana satu pun yang kamu pegang, kamu kena terima bahawa berzikir secara nyaring lepas solat bukan bid'ah. Not even bid'ah. Jangan nak katakan bid'ah sayyidah dolalah. Not even bid'ah. Karena fi ahdi, fi ahdi Nabi SAW. Macam mana pula amalan yang diamalkan di zaman Nabi SAW nak dituduh sebagai bid'ah. Jadi mungkin wallahualam apa yang berlaku, kekeliruan macam mana, mungkin dia Uh, tertukar dengan isu uh, berzikir dengan satu nada uh, itu mungkin ada qil wa ya eh. uh, misalnya semua orang berzikir Allah, subhanallah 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 dengan satu nada itu mungkinlah ada sebahagian kata itu tak ada diamalkan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang kata tak ada masalah ya kerana sebagaimana boleh kita berzikir berbeza-beza boleh juga kita berzikir bersama-sama mungkin eh, mungkin wallahu alam orang berkenaan tertukar dengan isu itu lalu dia menuduh zikir nyaring adalah bidah itu jelas bercanggah dengan hadis yang sahih yang mensabitkan bahawa zikir nyaring berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ditambah lagi dan telah berkata sanal bin Abbas aku dahulu tahu bila orang ramai selesai solat dengan mendengar zikir tersebut Berarti kuat nyaring jadi, okay, tiba persoalan, kenapa Sayyidina Nabi Abbas, Rodi Allahumma, tahu dengan-dengan orang zikir? Kan patutnya beliau salat sama-sama orang ramai, bila orang bagi salam, eh, beliau tahulah orang dah selesai salat, kan beliau salat sama-sama. Ha, satu perkara yang mungkin kita perlu ingatkan, bahawa sahabat Nabi dan juga sepupu Nabi, eh, Sayyidina Allah bin Abbas, Rodi Allahumma, ketika itu masih kanak-kanak. Hmm, jadi sangat logik saja beliau mungkin tidak ikut sekali orang dewasa solat di masjid ya dan mungkin beliau solat sendiri tetapi sebagai kanak-kanak bila tahu kalau orang dewasa dah selesai solat kerana beliau mereka dah deng aa, beliau mendengar ya mereka itu mula berzikir macam kita lah di tempat kita ni aa, kadang kita ni tertanya-tanya eh orang dah sudah solat ke belum ni mungkin kita terlambat sikit Sekali bila dah dekat dengan masjid kita dengar subhanallah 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 kita dengar misalnya alhamdulillah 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 ada ha, kita dengar Allahu la ilaha illallah al-qayyum la, la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm orang tengah berzikir. Jadi nah ha, kita tahu orang dah selesai solat. Nah, jadi ini jelas saya ulang lagi sekali ya terjemahan daripada hadis ini satu persatu dengan bahasa Arabnya. Daripada Saidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu beliau meriwayatkan Inna raf'a sawti bizzikri Sesungguhnya menyaringkan suara melakukan zikir Hina yan sarifun nasu minal maktubati Ketika mana orang ramai selesai menunaikan salat fardu Kana fi ahdin Nabi SAW Berlaku di zaman Nabi SAW Wa qawla bin Abbasin Dan berkata lagi Sayyidina Allah bin Abbas RA Kuntu a'lamu idan sarafu Bizalika idha sami'tuhu Aku dahulu tahu bila orang ramai selesai solat dengan uh, zikir tersebut apabila aku mendengar bunyi zikir mana zikir itu nyaring sampai boleh didengar oleh kanak-kanak yang berada di luar masjid uh, jadi uh, kita harap ya sesiapa yang keliru uh, isu tentang zikir nyaring ini uh, dia kena kembali kepada kebenaran berdasarkan hadis yang sahih lagi soreh Baik, oh kalau macam tu mungkin orang kata nanti macam mana kita zikir nyaring sampai ganggu orang yang masbuk? Kita zikir nyaring sampai ganggu orang yang salat sunat. Ha, macam mana? Ah ha, itu ada perincian ya. Ini kita ambil hukum umum dahulu. Ha, hukum umumnya zikir yang nyaring ini sunnah. Diamalkan di zaman Nabi SAW. alaihi ha, wasallam. tapi ada juga kita kenalah ambil kira hadis-hadis uh, dalil yang lain yang menunjukkan larangan dari itu, itu mengganggu orang yang solat. Hatta dengan bacaan Al-Quran yang telah pun nyaring. Bacaan Al-Quran baca itu bagus. Tapi misalnya orang solat, kita baca Al-Quran kuat-kuat sampai mengganggu solat dia, itu kan ada larangan. Jadi, ulama' itu bila dia mengeluarkan hukum, bukanlah dia mengeluarkan secara satu dalil, keluar hukum umum begitu. Ha, tidak. Jadi, setiap dalil tu ada uh, apa implementasinya. Nanti kita lihat ya, bagaimana ulama menyusun hukum hakam itu berdasarkan dalil yang pelbagai kita ambil faham dahulu berdasarkan hadis yang sahih lagi soreh tadi berzikir nyaring bukan bidah eh, kerana ia dilakukan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam baik keterangan melalui hadis ini sebahagian salah berpendapat bahawa sunat mana dapat pahala pula bukan setakat harus bukan setakat tidak bidah bahkan dapat pahala bila mana kita meninggikan suara dengan takbir dan zikir selepas solat. Kemudian pendapat ulama, macam mana ulama memahami dalil ini dalam kitab al fatwa Al-Hadisiyah disebutkan Summa in kana hunaka may yata'azza bi jahrihim ka musallin aw na'imin nadaba lahumul israr ila an qala wa qad warada anna umara yajharu wa abu bakrin kana yusiru fasalahum annabiy sallallahu alaihi wasallam kullun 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 binahwi ma dzakartuhu fa tengok ulama bila dapat hukum umum bahawa berzikir nyaring ni satu perkara yang dibenarkan bukan satu perkara yang dilarang tapi ambil kira juga faktor-faktor yang mendatang itu uh, looking at zikir itself ha, tak ada halangan silakan zikir nyaring itu sunnah tetapi kalau mengambil kira faktor yang mendatang ini disebut di sini kemudian daripada itu setelah kita tahu bahawa sunat menyaringkan zikir selepas solat in kana hunaka sekiranya ada di sana man yata'azza bi jahrihim ha, orang, orang yang akan terganggu dengan sebab nyaring tadi. Ha, so, kita kena ambil kira faktor luaran. Kamu salin, Contohnya orang sedang solat bila zikir terlalu nyaring mengganggu dia. Auna imin hatta. Orang sedang tidur ya sebab secara, secara asalnya harus boleh orang tu berehat tidur di masjid, boleh. Ha, jadi dia sedang tidur, dia mungkin musafir singgah di masjid, penat ya. Dalam musafir tu dia tak tak dapat tidur. Tiba-tiba dengan sebab kita zikir nyaring tu maka terganggu tidur dia. Maka ketika itu nadabalahum al-israr. Sebaiknya diperlahankan. Ya memang asalnya sunnah ya, nyaring tapi ambil kiralah ya. Kalau sampai ganggu orang solat, kalau sampai ganggu orang tidur, maka seeksesaigianya diperlahankan. Bila an qala sehinggalah disebut waqad warada anna Umar radhiyallahu anhu kana yajharu wa Abu Bakar kana yusiru. Kemudian diriwayatkan telah warid riwayat bahawa Sayyidina Umar Radiyallahu anhu kalau berzikir nyaring. Dan Sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu kalau beliau berzikir beliau perlahankan. Lalu kedua-duanya ditanya oleh Nabi SAW, kenapa Umar kamu zikir nyaring dan kenapa wahai Abu Bakar kamu tu e, zikir dengan perlahan. Lalu kedua-duanya menjawab sebagaimana yang saya telah sebutkan. Uh, eh, Maksudnya yang disebutkan oleh penggalan kitab ini iaitu Ha, kedua ni ada peranan. Zikir nyaring ini dia boleh mengelakkan mengantuk. Ha, kalau zikir perlahan kadang-kadang kita mengantuk. So, ha, adalah kita ni ha, uh, zikir ni kadang kita kurang stamina. Ha, kena pula perlahan. Subhanallah. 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 Ha, kita mengantuk. Berbeza kalau kita zikir nyaring. Ya. Subhanallah. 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 Jadi itu boleh me menolak rasa mengantuk. Ha, sementara zikir perlahan pula boleh menolak rasa riak. Ha, jadi masing-masing tu ada kelebihan. Ha, jadi kita pilih mana yang sesuai. Kalau kita ni jenis zikir mengantuk, kita zikir nyaring. Ha, kalau kita ni jenis tepat perasan, ya, kalau kita zikir kuat, wah nanti aku orang ingat aku ni ahli zikir. Kita zikir perlahan supaya so orang tak tahu. Ha, jadi bergantung. Masing-masing tu di Fa'akor Rahumah, maknanya Nabi SAW mengiktiraf kedua-duanya. Nabi tak marah yang zikir nyaring, Nabi SAW juga tidak marah yang zikir perlahan. Mana dua-dua zikir tu boleh dilakukan dan kalau untuk kita, kita tengoklah kesesuaian. Uh, kalau kita nak nak hilangkan mengantuk, kita zikir nyaring. Nah uh, kalau kita tu bimbang ada pasal riak dan sebagainya dalam hati kita, kita zikir perlahan. Uh, kan tidaklah jumut ya, agama kita ni. Oh ni tak boleh, bid'ah ni zikir nyaring. Uh, Nabi tak buat. Uh, padahal berlaku zaman Nabi SAW. Oh tapi nanti ganggu orang salat. Ya kalau ganggu orang salat kan, perlahan uh, perlahankan. Uh, nanti ganggu orang nak tidur ya, kalau ganggu orang tidur perlahankan. Jadi benda tu bukanlah rigid ya. Lebih-lebih lagi di zaman kita sekarang ni uh, yang perlu diambil perhatian oleh imam. Imam ni kan dia pakai mikrofon ya. Uh, jadi dia kena ingat sikit lah, ya. Bahawa bila dia nyaring tu, kenyaringan dia tu akan didouble kan. Oleh mikrofon tadi. Uh, janganlah sampai uh, jika zikir nyaring kamu tu sampai orang mahasibuk pun nak baca terganggu-ganggu ya. Uh, tertukar-tukar bacaan dia misalnya tak tak boleh fokus uh, jangan sampai macam itu zikir biasa nyaring tapi tidak terlampau nyaring uh, subhanallah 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 uh, jadi insyaallah ya kita dapat mengamalkan sunnah zikir nyaring sebagainya yang diamalkan di zaman nabi sallallahu alaihi wasallam kita juga dapat mengamalkan sunnah tidak mengganggu orang lain sama ada orang lain tu orang yang sedang solat ataupun orang yang sedang tidur Baik. Realiti dalam masyarakat Pertama, mereka selalu petik kalam Imam Syafi'i ya, Rahimahullah Ta'ala Jadi Imam Syafi'i berpandangan ya, Zikir nyaring itu, hikmahnya adalah untuk mengajar ya, Supaya bila kita nyaring, orang yang tak pandai berzikir Dia dengar, akhirnya dia pandai Tapi kalau akhirnya dah pandai semua Tak perlu lagi lah nak zikir nyaring ya. Itu pandangan Imam Syafi'i Rahimahullah Ta'ala mengikut kepada hikmah kenapa zikir nyaring zahirnya zikir nyaring itu memang sunnah uh, tetapi tidak pula-pula imam Syafi'i mengharamkan sebagaimana lagak atau gaya sebagian orang melayan zikir nyaring selepas solat ini macam benda sesat, macam benda haram uh, imam Syafi'i rahmatullah ta'ala cuma melihat yang lebih baik uh, kalau semua dah pandai uh, perlahan kerana saja kerana tujuan daripada nyaring itu dah dah terpenuhi ha, bagi Imam Syafi'i rahimahullah taala uh, tujuan zikir nyaring itu untuk mengajar tapi kalau kita lihat di masyarakat sekarang uh, tak mustahil jangan katakan zikir kadang-kadang bacaan dalam sembahyang pun masih ramai yang tak berapa pandai ha, bacaan kunut misalnya ya atau bacaan Fatihah pun masih ramai yang mungkin baca dengan bacaan yang tidak tepat jadi bacaan-bacaan nyaring dari imam ni masuk zikir yang nyaring dari imam ni akan membantu mereka mahir dalam berzikir ha, jika diriti dalam masyarakat yang disebut oleh Ustaz Mahdi ni ha, jika berzikir dan berdoa dengan niat untuk mengajar dan membimbing jamaah maka hukumnya boleh menguatkan suara zikir dan doa bahkan in fact kalau secara mutlak pun boleh jadi kalau melihat kerja kepada hikmahnya adalah untuk supaya mengajar orang lain yang belum pandai berzikir dan realiti yang ada di negara kita bahkan mungkin di negara lain juga menunjukkan ramai lagi yang tidak hafal atau ada yang hafal tapi kurang tepat sebutannya itu maka sangat bagus sekali zikir sebasa -sebab ini dibaca dengan suara yang nyaring. Walau bagaimanapun jika zikir nyaring itu boleh mengganggu jemaah yang sedang solat ataupun tadi kita dah sebut ya orang yang sedang tidur maka eloklah diperlahankan sedikit suara tu eh, ketika berwirid atau berzikir ya tak payahlah terlampau nyaring sebab nak jaga juga kepentingan orang lain secara umumnya wirid yang dibaca selepas solat dengan kita ini tidaklah mengganggu jemaah yang sedang solat walaupun menggunakan mikrofon asalkan imamnya tu faham ada kadang-kadang di sesetengah tempat imamnya tak faham dia tak faham bahawa dia dah pakai mikrofon dibantainya lagi dengan suara yang sangat nyaring double up pula dengan uh, kemampuan mikrofon akhirnya dah jadi terlampau nyaring. Ha, jadi apa pun benda yang baik kalau terlampau melebihi had dia akan jadi tak elok. Ha, pendapat Imam Nawawi rahmatullah taala wa jama'an Nawawi bainal al waridat fil istihbabil jahri bi zikri waridat fil istihbabil israr bihi. Imam Nawawi telah menghimpunkan ya, telah reconcile antara hadis-hadis yang warid pada menunjukkan digalakkan nyaring ketika berzikir dalam masa yang sama ada juga riwayat-riwayat hadis yang menunjukkan digalakkan memperlahankan zikir ha, jadi seolah-olah bercanggah sebenarnya tidak macam mana tu ha, kerana setiap satu tu ada tempat dia ada posisi dia jadi itu namanya reconcile taufik bainal adillah mem um, um, Nampak? Ma, me, bahasa Melayu dia, di klik on saya. Nak kata memperdamaikan agak ni sangat. Apa ni? Di Reconcile dalam bahasa Melayu tak datang dalam fikiran saya. Mungkin menselarikan begitu. Ha, menselarikan ya, antara dalil-dalil yang semitah lalu nampak seolah-olah macam bercanggah tapi sebenarnya tidak. Ha, jadi kata Imam Nawawi, Bi'annal ikhfa'afdalu haisu khafar ria'a au ta'addal musalluna naimun bahawa memperlahankan itu lebih afdal ketika mana dibimbangi pertama riak yang kedua dibimbangi mengganggu orang solat ataupun mengganggu orang yang sedang tidur wal jahru afdalu fi ghairi zalika dan jahar itu lebih afdal pada yang lain daripada itu mana tak bimbang masalah riak tak bimbang ganggu orang sedang solat mungkin tengok eh tak ada orang dah solat ataupun tak ada orang tidur maka jahar itu lebih afdal Kenapa li anna faidatuhu tata'adda ila sami'in. Ah kerana bila kita zikir nyaring bukan saja orang berzikir dapat faedah, orang yang mendengar juga dapat faedah. itu kelebihannya. Wa la annahu <-tun> yuqizu qalba kerana ia juga mengejutkan men macam uh, wake up kan kita punya hati ni. Wa ya jama'u hamahu dan me menghimpunkan himmahnya ilal fikri dan dia kena bila dia zikir nyaring itu dia akan mudah untuk menghadirkan makna zikir tadi wa yusrifu sam'ahu ilahi dan dia juga akan mendorong telinga dia tu dengar kepada apa yang disebut dengan nyaring oleh lisan dia wa yatradun naum dan menolak rasa mengantuk nah, jadi setakat itu insyaallah kita isyak sekarang masuk awal lagi satu minit nak masuk waktu isyak kita cukupkan setakat itu dan memang sedang elok kita berhenti di situ. Next, Ustaz Mahdi akan bincang isu berdoa secara berjemaah. Uh, imam baca doa, am, uh, makmum aminkan. Itu juga dipertikaikan oleh sebahagian. Jadi kita akan lihat pada kuliah akan datang. Hadha wa bilah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa la alihi wa sahbihi ajma'in Allah masyrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nabir kulubana binuri hidayatika kama natar Allah bin syaska abadan abada Allah man kulna min dhulil ma'asyati al-azid ta'ati ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sallina muhammadin wa ala alihi wa wa alhamdulillah rabbil alamin amin alamin komen daripada saudara Meraman Muhammad Assalamualaikum Tadi ustaz ada kenduri kat sahabat bernam. Ya, ya saya ada hadir walimah. Uh, saudara seolah isteri saya uh, kalau tak silap saya anak sepupu eh anak sepupu pada isteri saya uh, eh uh, membak walimah sempena perkahwinan anak mereka uh, jadi saya hadir ya di ya di sabak Belenam tadi